Sebagai uh, di uh, pengkalan data yang menyeluruh, tapi dalam mengumum penyesaran uh, diesel, uh, istilah baru dan pendekatan baru Budi Manani diumumkan di, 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 di apa perbezaan dan mengapa padu tidak uh, dijadikan sebagai pengkalan data yang menyeluruh yang boleh digunakan oleh semua kementerian dalam semua pendekatan-pendekatan yang dibuat oleh kerajaan. Uh, apakah? Uh, Pengumuman-pengumuman seperti -pengumuman yang dibuat dalam pengumuman penyesaran diesel yang umat katakan bahawa you are keeping it close to your chest dan dibuat secara mengejut akan dapat membantu meringankan, meringankan beban ke atas impak pengumuman-pengumuman ini terhadap ekonomi negara dan rakyat. Terima kasih. Yang berhormat Menteri. Terima kasih Beluran. Uh, PADU memang telah diputuskan sebagai pangkalan data bersepadu sebab itu kita tumpukan kepada use cases, use cases yang berbeza-beza. Kalau kita ambil perbandingan di antara pelaksanaan penyasaran semula subsidi diesel berbanding dengan RON 95, kaedah penyasaran semula subsidi diesel dari segi kumpulan sasarnya sangat berbeza dengan RON 95. RON 95 melibatkan 34 juta rakyat dalam negara kita. Di dalam penyasaran semula subsidi diesel, sasarannya adalah syarikat-syarikat yang berdaftar yang sebahagian besarnya memang telah pun mendapat card, Jadi proses itu diuruskan di peringkat KPDN dan juga di peringkat MOF untuk memastikan semua syarikat-syarikat yang layak mendapat uh, fleet cut di dalam SKDS 1 dan SKDS 2 ini telah pun uh, berada di dalam skim itu jadi hanya ada satu kumpulan sahaja iaitu kumpulan yang melibatkan rakyat iaitu kumpulan pengguna-pengguna uh, kenderaan diesel yang uh, tidak uh, mendaftar sebagai syarikat dan uh, pendapatan mereka adalah RM100,000 ke bawah Apabila dikenal pasti, jumlah kumpulan sasar ini hanyalah sekitar 400 ribu orang. Malah selepas dibuka lebih sebulan, jumlah pemohon adalah sekitar 130 ribu orang. Jadi sebab itu daripada awal, dengan juga menggunakan data bersepadu yang ada dalam padu itu, memang telah dikenal pasti adalah lebih cepat dan lebih murah untuk dilaksanakan secara budi madani yang melibatkan permohonan daripada individu-individu kerana dia tidak melibatkan sehingga 30 juta rakyat dan tidak melibatkan isi rumah seperti mana yang kumpulan sasar yang dilibatkan di dalam RON95. Tapi bezanya ialah bagi setiap program yang ingin dibangunkan oleh jabatan-jabatan kerajaan termasuklah penyasaran semula subsidi diesel contohnya. Memang sudah ada satu pangkalan data rujukan a uh, iaitu padu untuk membolehkan sesuatu program design itu dengan izin uh, Datuk yang dipertua dapat dibuat dengan optimum. Bayangkan kalau contohnya kumpulan sasaran kita hanyalah dalam 100,000 orang pemohon sahaja tetapi kita menggerakkan keseluruhan um, sumber melalui padu untuk disasarkan kepada 100,000 orang ini. Begitu itulah sebenarnya tujuan adanya pengkalan data bersepadu ini uh, di masa-masa akan datang. Sudah tentu yang paling sukar ialah apa-apa program yang melibatkan keseluruhan 34 juta rakyat. Yang ini kalau kita nak buka pendaftaran dalam tempoh yang pendek untuk 34 juta rakyat dia nak semak satu-satu sudah tentu memerlukan uh, sumber yang banyak sebab itu bagi program-program yang melibatkan keseluruhan isi rumah secara menyeluruh ada yang lebih afdal dibuat secara sumber dan juga kewangannya uh, melalui padu kalau kementerian-kementerian lain setelah disemak dengan padu dan semak silang pemohon-pemohon itu dengan padu itu sebenarnya memudahkan lagi kalau dibuat mengikut keperluan program masing-masing. Soalan beluran mengenai kenapa keputusan contohnya penyasaran semula subsidi dibuat secara tiba-tiba. Kerana kita kena mengimbangi kesan sekiranya isyarat itu telah diberikan lebih awal kerana masalahnya ialah kenaikan harga barang itu ditetapkan oleh peniaga-peniaga um, jadi kalau contohnya uh, sudah diumumkan lebih awal berapa dan sebagainya, itu akan menyebabkan kenaikan harga barang itu boleh berlaku berkali-kali. Dan sebab itu keputusan kerajaan ialah lebih baik sekiranya keputusan itu dibuat apabila semuanya telah selesai uh, di peringkat kerajaan kerana um itu akan mengurangkan risiko kenaikan yang berkali-kali berbulan-bulan berlaku apabila peniaga-peniaga menggunakan alasan untuk tempoh yang akan datang akan ada beberapa siri kenaikan jadi sebab itu keputusan itu sebaik-baiknya dikekalkan di peringkat pengetahuan kerajaan sahaja dan hanya diumumkan apabila kerajaan telah membuat keputusan terima kasih Datuk